Menghormat Datuk Speaker kerana memberi ruang kepada anak muda KAPAR untuk membahas rang undang-undang Suruhanjaya Korporasi Malaysia pindaan 2014. Isu pertama saya adalah kena mengena dengan matlamat asas Suruhanjaya Korporasi Malaysia adalah untuk mengukuhkan sektor korporasi bagi membolehkannya memberi sumbangan yang besar kepada pertumbuhan ekonomi negara, terutamanya memberi bantuan kewangan kepada peniaga kecil dan pemilik perniagaan koperasi. Ya Muhammad, saya sebentar Ya Muhammad. Ya saya. Saya ingin dapat maklum berapa lagi wakil rakyat yang ingin berbahas. Satu, tolong bangunnya. Dua. Satu, dua. Yang lain? Kat luar ya. Sudah, Ya Muhammad Kapal. Masih. Saya ingin penjelasan daripada kementerian, adakah matlamat ini dapat direalisasikan? Adakah matlamat asas ini dapat dicapai setelah gerakan koperasi ini yang telah bertapak sejak 92 tahun, iaitu sejak tahun 1922? Apakah peranan dan komitmen kementerian untuk mencapai matlamat asas SKM? Isu kedua saya adalah kena mengena dengan tekun. Tekun diwujudkan di bawah Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi yang merupakan sebuah agensi kemudahan pembiayaan secara mudah dan cepat khususnya kepada Bumi Putra untuk memulakan perniagaan. Namun begitu, pada asasnya, tekun untuk membantu semua lapisan masyarakat dalam memajukan perniagaan. Namun yang berlaku adalah sebaliknya. Menjadi persoalan jika tekun diwujudkan untuk semua lapisan rakyat Malaysia. Mengapa terdapat layanan berat sebelah yang hanya memberi keutamaan kepada ahli UMNO di mana ianya terbukti apabila membuat sebarang pinjaman atau aplikasi sokongan haruslah melalui ketua UMNO bahagian. Ini merupakan fakta-fakta yang saya terima daripada bahagian parlimen saya sendiri. Saya minta menteri menjelaskan secara terbuka adakah ini satu kewajipan untuk mendapatkan sokongan daripada ketua UMNO bahagian atau sebaliknya. Isu kedua juga berkaitan dengan tekun adalah kerajaan telah menyalahgunakan kemudahan pinjaman tekun untuk kepentingan politik. Pinjaman dalam jumlah yang besar telah diluluskan sebelum dan semasa kempen pilihan raya. Ahli-ahli parti politik tertentu mendapat keutamaan di mana sikap pilih kasih telah diamalkan. Apakah komitmen kerajaan supaya tindakan kepentingan politik sebegini tidak berulang demi menjaga integriti Suruhanjaya Korporasi Malaysia? Isu kedua saya adalah kena mengena dengan isu dan status penglibatan penyelewengan wang angkasa. Isu ketiga. Dah masuk ketiga. Wah, ini menunjukkan Datuk Speaker tekun mendengar. Yeah. Terima kasih Datuk. Saya hargai. Ucapan dari anak muda KAPAR. Terima kasih Datuk. Lagi sekali, isu ketiga saya yang berhormat menteri adalah kena mengena dengan angkasa. Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Berhad merupakan badan agensi yang terbesar dalam pengurusan koperasi Malaysia. Satu badan yang memayungi semua jenis koperasi asas, menengah dan atasan di seluruh negara. Kenyataan Profesor Engku Aziz pada Januari 2009, antara sebab utama beliau meletakkan jawatan sebagai Presiden Angkasa adalah kerana tiada tindakan diambil di atas penyalahgunaan wang melibatkan transaksi mencecah sebanyak 20 juta. Memetik sumber berita bernama, dengan izin Datuk Speaker, for example, a member applies for a 60,000 loan to do a project or build a house. But because of abuse in the administration, the person only gets 30,000 to 40,000. Who takes the rest of the money? And how is the money divided among them? Antara persoalannya, apakah angkasa ada menghantar kepada menteri salinan-salinan penyata akaun tahunannya dengan butiran yang terperinci yang diakui oleh Ketua Audit Negara? Persoalan kedua,
Apakah menteri akan membentangkan satu salinan penyata akaun yang telah diperakui oleh Ketua Audit Negara kepada Dewan Rakyat dan Dewan Negara demi accountability dan integriti SKM dan juga angkasa? Pindaan yang diaskan hari ini dan dibahaskan hari ini adalah memfokuskan accountability Suruhanjaya Korporasi Malaysia. Bagaimana kita akan mencapai accountability ini jika dua persoalan di atas tadi tidak diberi keutamaan dan fokus terperinci oleh kementerian? Datuk Speaker, saya ingin mengulas sebuah kes iaitu berkenaan dengan Profesor Datuk Dr. Muhammad Ali Bahrum, YDP Angkasa pada tahun 2010. Pendakwaan terhadap beliau adalah lebihan perbelanjaan Peraturan 14 Sub 2 Peraturan-Peraturan Koperasi 1995. Penyalahgunaan kuasa dan salah urus tadbir sehingga menyebabkan ketirisan berjuta ringgit. Ketirisan itu membabitkan kerugian ya, 6.5. Cuma nak dapat penjelasan daripada YB Kapal. Ya, saya. Kes ini kes di mahkamah. Kes ini tiada tindakan. Itu yang saya nak tanya, apa tindakan? Belum di mahkamah. Belum. Mungkin. Ketirisan itu membabitkan kerugian 6.5 juta dalam pembelian tanah, pegawai angkasa mengumpul allowance sehingga berjuta ringgit dan melanggar Undang-Undang Kecil Seksyen 30 Sub 5 termasuk membelanjakan 1.22 juta membeli 7 kereta Toyota Camry sedangkan peruntukan yang diluluskan hanya 400 ribu sahaja. Hasil siasatan oleh SKM pada tahun 2010 juga mengesahkan berlakunya penyelewengan tersebut. Tetapi sehingga sekarang tiada tindakan dikenakan terhadap angkasa. Mengapa tiada tindakan terhadap angkasa dan apakah status terkini mengenai kes ini? Isu keempat saya, Datuk Speaker, adalah isu tambang baskola dan peranan koperasi baskola. Berikutan pengumuman kenaikan harga minyak dan harga diesel masing-masing sebanyak 20 sen pada 1 Oktober 2014, Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat SPAD mengumumkan bahawa harga tambang baskola akan ditentukan oleh kuasa pasaran. Pengumuman SPAD pada 3 Oktober 2014 bermaksud SPAD berhenti memainkan peranan penetapan harga syiling tambang baskola, di mana selepas ini SPAD hanya akan memainkan peranan sebagai pemantau keadaan. Menurut pengurusi SPAD, Tan Sri Syed Amin Albar berkuat kuasa Januari 2015, kuasa untuk menetapkan harga tambang baskola terletak pada persetujuan antara tiga pihak iaitu ibu bapa, sekolah dan pengendali bas. Setakat ini terdapat 15,000 pengendali bas sekolah yang sah di seluruh negara. SPAD menganggarkan kira-kira 30,000 pengendali bas sekolah masih belum berdaftar dengan pihaknya di seluruh negara. Persoalan saya adalah apakah peranan kementerian untuk menggalakkan baki 30,000 pengendali bas ini berdaftar? Dan soalan kedua adalah mengapa tiba-tiba SPAD menarik diri daripada memainkan peranan dan memberikan kuasa ini kepada kuasa pasaran? Sebab ini akan membebankan ibu bapa, kanak-kanak dan juga pengendalian bas. Sekian, itu saja Datuk Speaker. Terima kasih. Saya minta penjelasan daripada kementerian dengan hati yang terbuka. Terima kasih Datuk Speaker. Salam reformasi.